Baik. 7.2 tenaga keupayaan. Okey, upayaan dan tenaga kinetik. Okey. Keupayaan dan tenaga kinetik. Apa yang dikatakan tenaga keupayaan? Itu satu persoalan. Tetapi sebenarnya tenaga keupayaan ini dibahagikan kepada dua jenis. Ya, terbahagi kepada dua jenis tenaga keupayaan. Tenaga keupayaan yang pertama dikenali sebagai tenaga keupayaan graviti. Yang kedua, tenaga keupayaan elastik. Kita akan tengok dulu tenaga keupayaan graviti. Bila sebut kataan graviti, ya, kataan graviti merujuk kepada tarikan ke pusat graviti. Di manakah pusat graviti? Pusat graviti berada di pusat bumi. Pusat bumi. Jadi maknanya ke bawahlah. Maknanya kalau katakan ni bumi, okay, bumi, buminya sfera, ya. Yeah. Jadi kita berada di atas itulah. Kita berada di atas ni, ya. Jadi di mana graviti? Jadi gravitinya di pusat bumi. Artinya setiap kehidupan yang berada di atas muka bumi, dia akan tertarik ke graviti. Ya, tak kiralah dia berada di mana. Selagi dia berada di bumi. Ya. Ataupun dia berada pada, kalau di udara, dalam zon stratosfera ataupun atmosfera. Maksudnya graviti ni sentiasa tertarik ke bawah, ke bumi. Termasuk graviti. Kita tengok contoh. Penerangan diberdasarkan kepada contoh. Di dalam mesin menanam cerucuk, seperti yang tunjukkan dalam gambar foto 7.2 ni, mesin. Ya, mesin ni dia nak tanam cerucuk untuk membina bangunan lah. Ya, sebuah tukul ditarik ke atas. Ni tukul. Ya, ditarik ke atas. Ya, tarik ke atas. Dan kemudian dilepaskan. Dilepaskan. Ya? Dilepaskan ke bawah. Untuk dia ketuk apa? Batang cerucuk ni. Batang cerucuk ni ditanam ke dalam tanah. Ya? Dia hentam batang cerucuk tu. Kan? Jadi daya yang dihasilkan oleh tukul. Daya yang dihasilkan oleh tukul ke arah cerucuk ni secara menegak hingga menyebabkan cerucuk tu tertanam dalam tanah. Setakat manalah dia nak. Kalau separah habis, sabihlah. Ya, apabila cerucuk tukul dilepaskan, daya yang dikenakan oleh tukul ke atas cerucuk tu menyebabkan cerucuk tu tertanam ke dalam. Ya, tertanam ke dalam. Jadi kenapa tu? Jadi tenaga keupayaan graviti digunakan di dalam mesin menanam cerucuk. Keupayaan tu sebenarnya dia berada di tempat yang tinggi. Ya? Dia berada di tempat yang tinggi, keupayaan ni. Bila sebut tenaga keupayaan ni, maknanya tenaga yang tersimpan pada suatu objek pada kedudukan yang tinggi daripada bumi. Sebagai contoh, katakanlah kita panjat pokok. Kita panjat pokok kelapa lah katakan. Ya. Jadi kita panjat ni mestilah kelama-kelama ke atas lah. Ke atas sampailah boleh petik buah kelapa ni. Jadi semakin kita naik tinggi ke atas, semakin tinggi tenaga keupayaan. Itu tenaga keupayaan. Ya, kalau nak faham tenaga keupayaan macam tu. Maknanya lebih tinggi daripada bumi. Daripada dasar ataupun daripada tanah.
tanah yang kita duduk tu. Ya. Ha, tu. Jadi sekarang ni ada dua jenis tenaga kepayaan. Satu jenis graviti, satu lagi ialah elastik. Sekarang ni kita sedang bincangkan tenaga kepayaan jenis graviti. Ha, kenapa graviti? Kerana daya yang dikenakan daripada atas, dia pergi ke graviti, ke bawah. Ha, ya. Sebagai contoh, kalau kita ambil seperti kita panjat pokok kelapa. Kita panjat pokok kelapa tu sampai ke atas, tenaga keupayaan. Ya, itu tenaga keupayaan. Kemudian kita pulah buah nyaw tu, buah kelapa tu. Kita pulah. Buah nyaw tu jatuh. Jatuh ke mana? Jatuh ke atas ke jatuh ke bawah? Ha, jatuh ke mana? Buah nyaw tu. Ke terapung? Siapa nak jawab? Buah nyaw kita pulah tu, dia dah tertanggal lah daripada tangkai dia tu. Dia jatuh ke dia kekal situ? Ke naik ke atas? Dia terapung macam belon. Naik ke atas. Hilang tu. Ha, siapa boleh jawab? Respon lah. Tak ada orang respon. Hashimo? Jatuh ke bawah. Jatuhlah ke bawah. Dia jatuh ke bawah tu kerana apa? Kenapa dia jatuh ke bawah? Sebab adanya tarikan sambung. Tarikan apa? Ha? Graviti. Tarikan graviti. Jadi sebabkan adanya tarikan graviti, buah kelapa tadi, buah nyaw tadi jatuh ke bawah. Ya, kan kita berbalik kepada cerita bagaimana ya, hukum ataupun konsep graviti itu wujud, di mana dikatakan seorang lelaki bernama Isaac Newton, dia bersandar di pokok apple. Dia tertidur lah. Dia tertidur agak dia. Kemudian buah apple jatuh ke kepala dia. Aduh, dia kata. Dia pun fikir. Bila buah apple jatuh ke kepala dia, dia fikir. Kenapalah buah apple ni jatuh ke bawah? Ada. Dia fikir. Mesti ada sesuatu yang menarik dia. Dia tak fikir pasal Tuhan ke, tak fikir. Tapi dia fikir dari segi konsep sains. Ya? Jadi dia fikir ini mesti ada sesuatu. Jadi dia kaji. Jadi dia pun memperkenalkan hukum Newton. Sempena nama dia. Ya, nama dia Isaac Newton. Sebab itu kita banyak jumpa N besar. N besar tu ialah unit bagi Newton. Ya, Newton. Sempena nama orang tu. Jadi berbalik kepada cerita kita tadi ni, pasal tukul ni, tukul yang menghentam cerucuk, ya, besi cerucuk ni. Jadi tukul yang telah diangkat ke suatu ketinggian dipanggil H kecil, iaitu high dalam bahasa Inggeris, ya. High, ketinggian dari permukaan bumi mempunyai tenaga keupayaan graviti. Ya, mempunyai tenaga keupayaan graviti sebab apa? Satunya, dia asalnya tukul tu duduk gitu. Kemudian kita ditarik ke atas. Ditarik ke atas, dia dah jadi keupayaan. Ya, daripada bawah, naik ke atas, dia jadi keupayaan. Dia simpan situ tenaga. Kemudian dilepaskan ke bawah dengan daya, dengan tenaga yang kuat lah. Maka graviti dia ke arah bumi. Jadi dia tarikkan graviti. Maka dinamakan sebagai tenaga keupayaan graviti, ya.
Jadi tenaga kuat MBT ni apa dia? Adalah kerja yang dilakukan untuk mengangkat suatu objek ke suatu ketinggian H, ya, dari permukaan bumi. Okay, dari permukaan bumi. Jadi formula untuk tenaga kepayaan graviti ini kena ingat. Formula lagi. Macam mana? Memang dalam sains ni banyak formula. Sabar je lah. Sesungguhnya orang yang sabar sentiasa menang. Iaitu MGH. MGH. M tu ialah jisim. M tu ialah jisim daripada bahasa Inggeris. M tu mass. Mass jisim. G ialah pecutan graviti. Dalam unit meter saat per saat. Dalam jisim tadi dalam unit kilogram. Dan H ialah ketinggian. Unitnya adalah meter. Okay. Sebagai info di sini, berat sama dengan jisim, dia kata. Ya, berat tu sama dengan jisim, tetapi jisim tu dia kena darabkan dengan pecutan graviti. Untuk dapatkan nilai berat, kita kena darabkan dengan pecutan graviti jisim tu. Ya, dengan gram dianggarkan sebagai, dengan gram dianggarkan sebagai 10, sorry. Graviti itu, G itu dianggarkan sebagai 10 meter saat per saat. Ataupun 10 newton per kilogram. Itu unit dia. Nak faham macam mana? Contohlah, jisim badan orang ni, budak ni, ataupun murid ni, jisim badan dia. Ya, iaitu katakanlah 60 kilogram. Okey, 60 kilogram tu jisim badan dia. Okey, jisim dia. Katakanlah jisim badan dia 60 kilogram. Okey, jadi kalau jisim, unit yang kita gunakan adalah kilogram, ya. Tapi berapa berat dia? Siapa tahu? Berapa berat murid ni? Siapa nak jawab? Siapa boleh jawab? Jisim badan dia 60 kilogram. Soalan saya, berapakah berat badan dia? Siapa jawab? Berapa Hashima? Jisim badan dia 60 kilogram. Berapa berat badan dia? Boleh? Fatihah? Oh, Fatihah. Fatihah. Ya? Yeah. Berapa berat badan budak ni? Ha? Huh? Berapa berat badan budak ni? Berat badan. 46. Ya tak ni? Al-Amin, dengar soalan saya. Dengar, semua dengar soalan saya. Dengar baik-baik, ya. Dengar baik-baik, pasang telinga. Yang boleh tengok skrin, tengok skrin. Yang ada buku tab, buku tab, buku tab 216. Tapi tengok pada skrin lah kalau nampak, ya. Murid ni, jisim badan dia, murid ni, yang ni. Yang tengah bercakap ni. Ni hebat apps ni. Ya. Murid ni, jisim badan dia 60 kilogram. Soalan saya, berapakah berat badan dia? Faham tak soalan? Jisim dia 60 kilogram. Berapakah berat badan dia? Siapa dah jawab? Anas. Berapa Anas? Awak hari ni cemerlang hari ni. 8.20 awak masuk dah. Awak cemerlang, gemilang, terbilang. Jadi berapa? Berapa berat badan dia ni, kelas? Ukaira. Diam je. Oh,
Adam Haris jawab. Oh, tak mudahlah Adam. Ada tambah tolak, ya. Macam mana tu Adam? Adam? Al-Amin kata 46 kilogram. Semakin kurang pula lah. Adam kata dah tambah tolak belaka semua sekali 70 kilogram. Bukan. Bukan begitu. Cuba. Berapa berat badan budak ni? Katalah budak ni saya namakan sebagai Zul lah. Sebab tak ada orang nama Zul kan? Tak ada lawak ni. Zul. Berapa berat badan Zul ni? Siapa dapat ni saya belanja. Belanja top up. Fukairah apa? Oh Fukairah. Berapa ni? Laila. Oh Laila. Sekejap. Oh sekejap. Di mana? Berapa? Ibrahim. Ya. Apa jawapan awak ni? Berapa jawapan awak? Awak tengok tak skrin? Awak tengok tak skrin? Berapa kelas? Siapa boleh jawab? Saya tak boleh move on lah. Kalau masalah awak tak boleh jawab soalan ni. Tapi akhirnya kena move on juga. Akhirnya lah. Tak jadi tak keras sini je. Berapa Fatihah? Hadif Zahin. Saya apa? Tahu ke tak tahu? Saya enggak tahu. Aduh, enggak bisa begitu. Jadi untuk dapatkan berat dia, berat ni dengar betul-betul ya budak-budak. Untuk dapatkan berat badan dia ni, kita kena darab 10. Darab berapa kelas? Darab dengan? Darab 10. Jisim dia tu darab 10. Jadi kalau 60 darab 10 jadi berapa? 60 darab 10. 600. 600. Tetapi bila sebut 600 di sini, kita tak sebut dah kilogram. Unit bagi berat ialah Newton. Newton. N besar. 600 Newton. Okey ya. 600 Newton. Sebab dia kata di sini tak. Info sign tadi tu. Ya, info sign. Baik. Sekarang ni kita nak beralih kepada muka surat sebelah. 217. Okey. Tadi ingat ya, formula untuk mencari tenaga keupayaan graviti ialah MGH. MGH. M tu ialah jisim. G ialah graviti ataupun pencutan graviti. Dan H tu ialah ketinggian. Ketinggian tu secara tegak. Ya? Jadi sebagai contoh, tengok gambar rajah 7.8 ni. 7.8. Ya. Jadi ada apa ni? Objek, satu objek. Ya. Yang diangkat setinggi H. Tak tahu berapa. Setinggi H. Maknanya daripada permukaan lah. Daripada permukaan ni dia naik ke atas H. Ni dia punya objek. Objek tu diangkat. Objek ni dia ada dia punya jisim dia. Jisim dia lah M. Kemudian dia diangkat ke mana? Dia angkat ke atas.
Dia diangkat ke atas pada satu ketinggian H. Kemudian apa dia buat? Dia letaklah, dia tahan tu, dia tahan. Dia pegang. Bila dia pegang ke atas tu, artinya dia ada tenaga keupayaan. Ya? Tenaga keupayaan. Jadi tenaga keupayaan macam mana jadi graviti tu? Kerana dia melawan graviti. Dia melawan graviti. Artinya dia semakin jauh daripada pusat bumi. Maka formula dia sama juga, ya. Yang ini kerja yang dilakukan oleh orang tu ialah MGH juga. Iaitu daya darab dengan sasaran. Kita tahu kerja, formula kerja semalam kan. Kerja semalam work sama dengan F times S. Daya darabkan dengan sasaran. Ini daya darab sasaran kerja yang dilakukan lah. Dan kita tahu bahawa ya, daya tu ialah berat. Nak dapatkan berat, jisim kena darab dengan graviti. Tadi kita belajar ya, kalau jisim dia tu 60 kilo, kita kena darab dengan 10. Iaitu darabkan dengan graviti. Kemudian tinggi yang diangkat tu ialah H dia. So formula untuk dia juga, kerja yang dilakukan adalah MGH. Ya, jadi tenaga keupayaan graviti dengan kerja yang dilakukan tu adalah sama saja, iaitu MGH. Ya, MGH. Jadi kesimpulannya ialah tenaga keupayaan graviti sama dengan kerja yang dilakukan, iaitu MGH. MGH. Contoh kita tengok. Kita lihat contoh. Ya. Contoh masalah numerical. Numerical ni berkaitan dengan nombor lah. Gambar foto 7.3 menunjukkan sebuah lift di KLCC. Lift tersebut mengangkat satu beban yang berjisim 1,500 kilogram. Jadi awak tulis situ di atas M kecil. M tu mass. Ya, M. Dan setinggi 30 meter, iaitu H. H. Soalan, berapakah kerja yang dilakukan oleh lift itu? Kerja, kita tengok formula. W sama dengan Fs. Daya, 1,500 ni awak kena tukarkan dia kepada apa? Kepada nilai Newton. Jadi nak dapatkan nilai Newton, awak kena darab dengan 10. Jadi 1,500 kilogram itu beban, darabkan dengan 10 sebab kita nak dapatkan daya. Ya. Kemudian darabkan dengan S, sasaran. Sasarannya ialah 30 meter. So awak dapat 450,000 joule. Okey, 450 joule itu adalah tenaga, sorry, kerja yang diperlukan ataupun yang dilakukan oleh lift tu. Soalan A. Soalan B, berapakah tenaga keupayaan graviti lift itu pada ketinggian 30 meter? Gunakan formula MGH. Ya, tenaga keupayaan graviti sama dengan MGH. Jadi M dia ialah 1,500 kilogram, G dia ialah 10 meter per saat, meter saat per saat, 10, dan darabkan dengan ketinggian dia H, iaitu 30. So dapat balik 450 joule. Okay, maknanya tenaga keupayaan graviti ini sama dengan kerja yang dilakukan oleh lift tersebut. Ya, ini. Ini kita dapat dah. Apakah hubung kait antara kerja yang dilakukan oleh lift dengan tenaga keupayaan graviti lift? Jadi kita kata kerja yang dilakukan oleh lift sama dengan tenaga keupayaan graviti yang dipunyai oleh lift tersebut. Okey. Dan soalan yang keempat, berapakah kuasa dalam unit kilowatt jika masa yang diambil
untuk mengangkat suatu beban yang berjisim 1,500 kilogram setinggi 30 meter itu ialah sifar 0.5 minit. Ya, sifar 0.5 minit ni kita tukar kepada second, kepada saat. Darabkan dengan 60, kita dapatlah dia punya second dia 30 saat. Masukkan dalam unit, dalam formula, ya, kuasa sama dengan kerja per masa. Ya, kuasa sama dengan kerja per masa. Kerja yang dilakukan tadi kita dapat dalam 450,000 joule. Masa 0.5 minit tukar kepada second, kita dapatlah 30 saat. Kemudian kita bahagi, kita dapat 15,000 watt. Tapi jawapan tu dia nak dalam kilowatt, kita bahagi dengan 1000, kita akhirnya kita dapat 15 kilowatt. Ya, 15 kilowatt. Jadi bermain dengan formula. Dalam tajuk bab 7 ni, ya, kerja, tenaga dan kuasa ni bermain dengan formula. Jadi awak kena familiar, kena biasakan dengan formula. Ya? Okey. Boleh tak? Kita tengok contoh tenaga kepayaan kenyal pula. Tadi tenaga kepayaan graviti. Sekarang ni kita berpindah kepada tenaga kepayaan kenyal. Apa beza dia kita akan tengok. Ya, kita tengok. Kenyal. Jadi graviti ini kenyal. Gambar foto. Kita biasa tengok ni ya. Stapler eh. Takkan tak biasa tengok. Stapler. Stapler ni ada spring. Perasan eh. Ada spring. Spring eh. Dengan ada spring ni, maka stapler tu dapat dibuka dan berfungsi dengan baik. Untuk dia apa, staple. Staple lah. Staple suatu lah. Kertas. Biasanya kertas lah. Jadi tengok dia kata tu, rajah menunjukkan peringkat dawai kokot stapler diisi. Diisi. Diisi ni. Ini dawai kokot. Kita harus sebut ubat stapler. Dawai kokot lah tu ya. Jadi terdapat satu spring yang diregangkan. Bila kita nak buka tu, diregang. Ni stapler. Saya ada stapler. Semua ada stapler tak? Banyakkan ada stapler lah. Stapler. Stapler. Kemudian kita buka. Buka. Ada spring ya. Ada spring. Ada setengah tu, spring pun dah hilang. Spring dia ada spring ya. Spring tu dalam. Kita buka ni ya. Bila kita nak masukkan ubat kokok tu, dia ada spring dia. Ada spring. Okey. Supaya dia boleh tolak dawai kokok tu. Rapat. Ya? Kalau tidak, kalau tak ada spring tu, dia dawai kokok tu tidak dapat ditolak. Ya? Jadi daya yang dihasilkan oleh spring meregang, yang meregang ni, menggerakkan dawai kokok mengikut arah daya. Ya? Bila kita buka tu, kemudian kita masukkan dawai kokot ke dalam tempat dia. Kemudian kita lepaskan balik, dia akan menghentam, dia akan tolak. Dia akan tolak. Maknanya besi penahan ni, dia akan menolak dawai kokot tu supaya dia rapat. Supaya dia rapat ke arah sini ya. Arah sini. Kalau tidak nanti bila tekan ni, dia tak jadi. Dia mesti apa, rapat. Jadi kita nak bincang tentang tenaga kepayaan sekarang. Jadi sebenarnya tenaga yang tersimpan di dalam tu, yang dalam ni, ialah tenaga kepayaan jenis kenyal. Ya? Senang ceritanya lah. Senang cerita. Apa sahaja alatan yang menggunakan spring. Spring. Di situ terdapatnya tenaga keupayaan graviti. Tenaga keupayaan elastik.
tenaga kepayaan elastik. Boleh ya? Jadi spring yang dimampat atau diregang mempunyai tenaga kepayaan kenyal. Ada yang sebut kenyal, ada yang sebut elastik. Boleh berlaku ya. Kenyal ataupun elastik. Tapi dalam buku ni digunakan perkataan kenyal. Sebenarnya sama je. Tadi saya sebut tenaga kepayaan elastik. Itu pun boleh. Tenaga kepayaan kenyal, apa dia? Kerja yang dilakukan untuk memampat atau meregang. Mampat itulah rapat, mampat. Regang, kita tarik. Itu regang. Mampat, regang. Okey. Suatu bahan kenyal. Tapi syarat dia bahan kenyal dengan sesaran X. Dia ada melibatkan sesaran. Bila kita regang, dia ada sesaran. Dia melibatkan sesaran ni maknanya melibatkan arah lah. Dia ada arah dia. Kemudian kalau kita mampatkan, dia pun ada sesaran dia. Semakin pendek sesaran dia. Dari kedudukan keseimbangan. Ya, dari kedudukan keseimbangan. Jadi formula untuk tenaga kepayaan kenyal, ini dia. Iaitu 1/2 darabkan dengan daya, darabkan dengan sesaran. F ialah daya regangan atau mampatan dalam unit Newton. Dan X ialah sesaran dari kedudukan keseimbangan dalam unit meter. Tambah lagi satu formula ya. Tambah lagi koleksi yang seterusnya. Koleksi formula yang seterusnya adalah 1/2 darabkan dengan Fx. F ialah daya, sama ada daya mampatan ataupun regangan, tapi dalam unit Newton. Dan X ialah sesaran. Sesaran tu merujuk kepada kedudukan keseimbangan ya, dalam unit meter. Okay. Next. Hubungan antara kerja dengan tenaga kepayaan kenyal. Apa hubungan dia? Katakanlah ya, suatu spring, bayangkan spring, diregangkan sebanyak X meter. Kita tak tahu berapa. Dengan daya F Newton. Seperti rajah 7.9 macam ni ya. 7.9A. Ni asal dia spring ni. Kita gantunglah satu spring ni pada satu tempat. Kemudian kita letakkan satu beban. Beban tu daya lah. Dan daya tu menghala ke bawah. Ke bawah ya, ke arah graviti katakan. Jadi spring ni dia semakin memanjang kan daripada asal dia. Asal dia panjang ni. Kemudian dia jadi panjang ni. Jadi yang beza selepas dengan sebelum tu, beza ni di sini, dengan sini ni, ini ialah dia punya X. Ya, dia punya X. Sebab kita nak masukkan dalam formula ni. Tenaga kepayaan kenyal sama dengan setengah ataupun 1/2 darab Fx. Dalam Fx. Jadi apa kaitannya antara tenaga kepayaan kenyal ni dengan kerja yang dilakukan? Jadi kerja yang dilakukan ni sama je dengan setengah Fx juga. Ya, kalau kita tengok graf ni, kalau fahamlah. Ya. Graf ni menunjukkan bahawa semakin bertambah regangan, semakin bertambah regangan atau pemampatan, semakin bertambah daya. Ya? Semakin bertambah regangan, semakin bertambah daya. Jadi maknanya separuh daripadanya. Ya? Kita tengok contoh masalah. Bila ada contoh ni yang penting, contoh ni awak kena faham. Sebab daripada contoh ni kita nak buat latihan. Panjang asal spring S ialah 20 cm. Asal dia. Apabila daya terakhir yang dikenakan pada spring S ialah 20 Newton. Jadi ni X lah. 20 cm ni X. Ini adalah panjang asal. Jadi kita buat X sebagai
XO lah, sebab XO eh. Apabila daya terakhir yang dikenakan pada spring S ialah 20. Itu dia punya daya, maknanya F eh. Panjang baharunya menjadi 12 cm. Okey, maknanya dia spring ni dia maknanya ada beban daripada atas lah, bukannya dia ke bawah. Ada benda yang menekan. Maknanya dia menekan daripada atas ke bawah. Sebab dia daripada panjang 20 cm jadi 12. Jadi pendek kan. Jadi maknanya ada benda menekan daripada atas lah. Jadi hitungkan tenaga kepayaan kenyal yang dipunyai oleh spring tersebut. Jadi jarak manfaatannya X, panjang asal tolak dengan panjang baru. Panjang asal dia 20 cm dan panjang baru dia ialah 12 cm. Bila kita tolak dapat 8 cm, tukar kepada meter, dapatlah sifar pada sifar 8 meter. Kita masukkan dalam formula tenaga kepayaan kenyal, iaitu setengah sama dengan Fx. Setengah sama dengan Fx lah. Setengah darab dengan Fx, jadi setengah darab dengan 20, daya dia 20. Kemudian X dia ialah sifar per sifar 8 meter. So, bila kita darab-darab, kita potong, kita dapat sifar per 8 joule. Sebab tenaga diukur dalam unit joule. Ya? Dalam konteks ini, beban tu ataupun satu daya daripada atas ke bawah. Ini asal dia, 20 cm. Kemudian ada beban daripada atas ke bawah. Maksudnya menekan lah. Menekan spring tu. Jadi spring tu daripada 20 cm menjadi 12 cm. Jadi yang sebelum ni tadi kita tengok spring yang digantung. Maksudnya beban daripada bawah. Ditarik ke bawah. Ya. Jadi ini istilahnya ialah mampat. Spring tu dimampat. Maksudnya dipendekkan. Kalau kita regangkan dia, dia semakin memanjang. Ya. Memang sifat spring begitu. Ya. Dia kenyal. Kenyal ni maksudnya dia boleh memanjang, itu dia boleh meregang dan dia boleh juga mampat, dimampatkan tanpa mengubah sifat dia tu. Mengubah sifat dia, maksudnya dia tak jadi rosak. Kalau dia rosak, maksudnya dia, bila kita tarik, dia tak balik semula ke asal, maknanya spring tu telah hilang kekenyalan dia. Hilang kepenyalan. Mungkin kerana apa? Kerana beban yang dikenakan sama ada menekan ataupun ditarik melebihi daripada keupayaan spring itu sendiri. Selesai. Okay. Jadi tengok. Ini tenaga yang lain pula. Tenaga kinetik. Jadi kita nak bincangkan sekarang ni ialah tenaga kinetik pula. Ya. Tenaga kinetik. Kita ada masa lagi ya. Apakah yang dikatakan tenaga kinetik? Tenaga kinetik merujuk kepada tenaga yang dimiliki oleh suatu objek yang bergerak. Kata kuncinya ialah bergerak. Jadi kalau kita recall balik, tenaga kepayaan jenis graviti, dia menyebabkan ada ketinggian. Ya. Kalau tenaga kepayaan kenyal, dia menyebabkan regangan atau mampatan spring. Sekarang ni tenaga kinetik. Kinetik melibatkan kepada suatu yang bergerak. Ya. Dan formula untuk mencari tenaga kinetik ialah 1/2 darabkan dengan jisim darabkan dengan H laju kuasa 2. Ataupun V kuasa 2. Ya, formula dia tenaga kinetik sama dengan 1/2 MV kuasa 2. Baik. M tu ialah jisim dalam unit kilogram dan V ialah halaju dalam unit meter per saat. Okey, contoh. Kita ambil contoh. Sebuah kereta api berjisim 500,000 kilogram. Ya, kalau jisim ni maksudnya M lah ya. M jisim. Bergerak dengan halaju 360 km per jam. Artinya ini adalah V. Berapakah tenaga kinetik yang dimiliki oleh
tetapi ini. Jadi kena tahu dulu bahawa hal laju yang ditunjukkan sini ialah dalam kilometer per jam. Sedangkan kita nak unit bagi hal laju ialah meter per saat. Meter per saat, eh? Yang ni, meter per saat unit dia. Bukan kilometer per jam. Jadi kita kena tukar dulu. Kita kena ada kemahiran. Ini matematik, eh? Kalau awak menguasai matematik, senanglah. Jadi hal laju sekarang ni kita dapat 360 km per jam. Kita nak convert dia, nak menjadikan dia meter per saat, kita kena pastikan bahawa 360 km ni dibahagikan dengan 1 jam. 1 jam. 1 jam tu kita nak tukar dia kepada saat. Kemudian kilometer tukar kepada meter. Kita tahu 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Ya. Jadi kalau 360 kilometer darabkan dengan 1000, kita akan dapat 360,000 meter. So dapat yang ni. Ya, 360,000 meter. 1 jam pula nak tukar pada saat, kena darabkan dengan minit, darabkan dengan saat. Jadi kita tahu 1 jam sama dengan 60 minit. Dan satu minit bersamaan dengan 60 saat. Maknanya untuk dapatkan saat daripada jam, kita kena darabkan lagi dengan 60 saat. Jadi 60 darab 60, kita dapat 3,600 saat. So yang ni dapat di sini. Ya. So 360,000 meter bahagi dengan 3,600 saat, kita dapat, ya, kita dapat 100 meter per saat. Barulah kita boleh masuk dalam formula ni. Setengah darab MV kuasa 2. M kita dapat dah, kilogram, settle lah. Sekarang ni V, V kena kuasa 2. Artinya 1 per 2 darab dengan 500,000 kilogram, darab dengan bracket kan 100 kuasa 2. Ha? Kita akan dapat nilai dia ialah 2,500 juta joule. Ya, 2,500 juta joule. Iaitu apa dia? Tenaga kinetik yang dimiliki oleh kereta api itu. Senang tak? Nak kata susah-susahnya. Nampak macam susah tapi sebenarnya senang saja. Yang pertama, kita tahu formula. Yang kedua, kita ni cekap menukarkan satu unit. Kalau tak pandai lagi buat unit ni, awak kena belajar semula. Ya, belajar semula tingkatan satu punya silibus. Tingkatan satu punya silibus. Dalam saya punya YouTube, ada saya ajar. Ya. Boleh cari video-video. Atau petaik dalam YouTube tu. Petaik nama saya, cari. Nama saya, Zulkarnain Jamaluddin. Kemudian tengok cara buat penukaran unit. Ya. Tapi itu hanyalah panduan saja. Ya. Selebihnya latihan daripada kita sendiri lah. Tengok contoh yang kedua. Sebutir berbola keluli. Ya, sebutir berbola keluli berjisim sifar 0.2 kilogram mempunyai tenaga kinetik 3.6 joule. Berapakah hal laju? Kita tahulah formula untuk mencari tenaga kinetik. Tulis dulu tenaga kinetik. Apa-apa pun tulis formula dulu. Ya. Dalam sains ni yang melibatkan pengiraan, apa-apa tulis formula dulu. Tenaga kinetik sama dengan 1 per 2 M V kuasa 2. Dia bagi M. M ada. Ya, M kita ada. Kita ada tenaga kinetik pun ada. Dia bagi ni. 3.6. Ya, M dia ada bagi. Yang dia tak bagi apa dia? V. V itu apa dia? Hal laju. Jadi kita masukkan ni dalam nilai dia. Tenaga kinetik iaitu 3.6
Joel, kita dah bagi dah, kita follow ni, sama dengan, okay, sama dengan setengah, setengah ini, M, M darab dengan sifar 0.2 kg, darab dengan V kuasa 2. Okay, contoh. Kemudian, ni matematik lah ya, maknanya bila kita bawa ni ke sini, 2 daripada bahagi jadi darab, bawa ke sana. Yang ni daripada darab jadi bahagi bila bawa ke sini. Betul tak? Ini jadi bahagi, yang ni jadi darab. So yang tinggal sebelah sini ialah V kuasa 2. So jadi V kuasa 2 sama dengan 3.6 darab dengan 2 bahagi dengan sifar 0.2. Contoh. Tekan kalkulator ataupun kira manually, kita akan dapat nilai dia adalah berapa? Tekan kalkulator. 3.6 darab 2, 7.2. 3.6 darab 2, 12.6, 7.2. Bahagi dengan sifar 0.2. Sifar 0.2, gerak ke satu titik. Jadi 72 bahagi 2, kita dapat 30. Sorry, sorry. Jadi V kuasa 2 sama dengan 36. 36 lah. Macam mana nak hilangkan kuasa 2 tu? Jadi 36 tu kita kena jadikan punca kuasa 2. Jadi V sama dengan 36 punca kuasa 2. Sebab sini kuasa 2. Kita nak buang, nak buang dia, nak buang kuasa 2 tu, kita kena jadikan 36 punca kuasa 2. So 36 punca kuasa 2 ialah 6. Ya, sebab 6 darab 6 lah. 6 darab 6 dapat 36. So kita punya halaju adalah 6 meter per saat. So selesai tu. Ya. Contoh yang ketiga. Dari contoh ketiga ni. Hitung tenaga kinetik bagi elektron yang berjisim 9 darab 10 kuasa negatif 31 kilogram dan berhalaju 4 darab dengan 10 kuasa 6 meter per saat. Jadi masukkan sajalah dalam formula ya. Masukkan formula setengah MV kuasa 2, setengah ni setengah. M kita ialah darab dengan 9 darab dengan 10 kuasa negatif 31 kilogram. Dan V kita ialah 4 darab dengan 10 kuasa 6 meter per saat kuasa 2. Bila kita kira-kira-kira, kita masukkan, kita akan dapat nilai dia 7.2 darabkan dengan 10 kuasa negatif 18. Yang jadi masalah kadang-kadang kita salah darab. Ya, kalau kita guna kalkulator saintifik, pastikan kita pandai lah. Semua ada tak kalkulator saintifik? Semua ada ke kalkulator saintifik? Boleh, boleh, boleh respon tak? Ya, ada. Ada ya. Ha, saya dengar ceritanya ada di DIY jual murah ya. RM7.90 dia. Kalkulator saintifik. Tak tahulah masih ada ke tidak ya. DIY. Tak tahu DIY mana. Asalnya DIY yang sebelah Ketapang tu. Bukan DIY dekat Peramo ya. DIY di Ketapang, Ketapang Tengah. Jadi boleh pergi situ lah kalau boleh. Takut ada apa sekatan pula lah, sekatan jalan raya ya. Siapa yang duduk belah sana tu boleh lah kot ya. Dapatkan kalkulator saintifik. Tapi kena pandai guna. Pandai guna ya kalkulator saintifik tu supaya kita masukkan nilai betul. Kalau misalnya tak ada kalkulator saintifik, guna, boleh install ataupun download daripada kalkulator daripada handphone saja. Handphone ya. Macam saya ni ada jugalah, tapi kadang-kadang dia punya ni tak samalah. Ya, dia tak sama seperti mana yang kalkulator saintifik yang kita ada tu ya. Ada lain sikit ya. Kalkulator. Adalah sikit tu boleh lah, bukanlah tak boleh langsung eh. Ya. Ada pula iklan ni. Tapi itu tak tahannya tadi iklan ya. Apa dia bahasa Cina tak tahu dia. Baik. Jadi itu settle ya. Dekat masalah mencari tenaga kinetik. Ini tentu kena buatnya. Practice formative 7.2. Kita ada masalah kita. Ada 9 minit lagi. Kita tengok sekejap ya. Okey, nombor 1.
ini hubungan ada dibincangkan tadi, boleh jawab. Sudah jawab ini, tak salah. Hubungan antara tenaga kebayaan gravity dengan kerja. Kemudian apakah hubungan, apakah hubungan antara tenaga kebayaan kerja dengan kerja? Ini pun boleh, ada dalam nota tadi. Okey, yang kedua. Liza mengangkat sebuah kerusi seberat, berat ya, 40 Newton. Jadi ini adalah F ya. Sehingga ke aras ketinggian 50 cm. 50 cm ni dia punya H. Berapakah kerja yang dilakukan oleh Liza untuk mengangkat kerusi tersebut? Okey, bila tanya kerja maknanya W sama dengan F S ya, F S. Daya 40. Ya. Sasarannya yang inilah. Sama ada H ataupun S yang boleh. 50 cm. Tapi tukarkan 50 cm ni kepada meter. Berapa 50 cm tukar pada meter? Ha, 50 cm tukar pada meter berapa? Kelas. 50 cm nak tukarkan kepada meter berapa? Berapa meter 50 cm ni? Ha? Boleh ke? 1 meter sama dengan 100 cm. Okey. Jadi kalau 50 cm kita nak tukar kepada meter, dia jadi ya. Jadi sifar point 5. 5 lah. Sifar point 5 meter. Okey, jadi maknanya 40 darabkan dengan sifar point 5. So 40 dengan, kalau 40 nak 5 dapat 200 kan. Tapi sebabkan sifar point saya jadi 20. Unit apa kerja? Kerja unitnya, kerja unitnya apa? Kerja joule. Ya, joule. Okey, joule eh. Selesai ya. A. Apakah bentuk tenaga yang dimiliki oleh kerusi itu? Tenaga apa? Tenaga graviti ke? Tenaga graviti atau tenaga kepayaan kenyal ke? Tenaga kepayaan graviti? Siapa boleh jawab? Ha. Siapa boleh jawab? Ha? Apakah bentuk tenaga? Tenaga apa? Tenaga kinetik, tenaga graviti, tenaga kepayaan graviti ataupun tenaga kepayaan kenyal? Ha, siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab? Ada tak boleh jawab? Ha? Adakah? Ada ke tak ada? Ha. Laila. Oh, tanya apa pula ni? Saya tanya soalan 2B tu, Fukaira. Ah, tengok ke tidak buku. Soalan 2B, apakah bentuk tenaga yang dimiliki oleh kerusi itu? Ha? Apakah tenaga yang dimiliki? Ha? Mana ni? Tenaga kepayaan kenyal. Kenyal tu dia pakai spring. Liza tu dia pakai spring tak? Tak. Tengok. Jadi dia buat apa tu? Dia angkat kerusi sehingga 50 cm. Kalau dia angkat tu maksudnya ketinggian kan? Kalau ketinggian tu kepayaan apa? Graviti. Jadi tenaga kepayaan graviti. Berapakah tenaga yang dimiliki oleh kerusi itu? Ha. Berapa tenaga yang dimiliki? Soalan C. Berapa? Berapa Ana?
berapa kelas? Berapakah tenaga yang dimiliki oleh kerusi itu? Tadi kerja dia berapa kerja dia? Kerja dia berapa? Berapa kerja? Okey, kerja dia 20 joul. Kan kita belajar sebelum ni, apa hubung kait antara kerja dengan tenaga keupayaan graviti? Sama kan? Betul tak? Maksudnya, kerja sama dengan tenaga keupayaan graviti. Jadi sekarang ni berapa tenaga keupayaan, tenaga yang dimiliki oleh kerusi itu? Berapa? Berapa ni? Afendi? Afendi, Haikal, Azni. Azni siapa? 40. 40? Kenapa 40? Oh, darat dengan 2 pula? 20 je bagi 0.5 meter. 20 je darat bahagi dengan? 0.5 meter. 0.6 meter. Datang mana 0.6 meter tu? Ni man. Dapat 0.5 meter ketinggian tu kan? Tak boleh. Tadi saya sebut dah tadi. Ya. Hubung kait antara kerja dengan tenaga keupayaan graviti ialah sama. Sama. Artinya kerja 20 joul. Tenaga 20 joul lah. Jadi tenaga yang dimiliki oleh kerusi itu ialah 20 joul juga. Ya, 20 joul juga. Sebab apa? Sebabnya kerja sama dengan tenaga keupayaan graviti. Jadi berapa kerja yang kita dapat nilai dia, itulah tenaga yang dimilikinya. Okey ya. Okey, jadi masa pun dah habis. Jadi nombor tiga, ini saudara, nombor tiga, nombor empat, saya nak awak buat. Ya, nombor tiga dan nombor empat, dalam buku nota. Awak kita buat itu. Kemudian buku SPS, sila tanda. SPS. Buat muka surat 106, 107. Ya. Dua muka surat. 106, 107. Dan yang inilah buku teks. Muka surat 221. Okey, jadi sebelum kita dismiss, saya nak semua on camera untuk kehadiran yang terakhir pada hari ini. Sila berada di depan kamera. On camera dengan kiraan 20. Kemudian dia tak masuk ni. Kita saya punya iPad ni tak masuk semua, tak apa. Saya akan gunakan dua ya, iaitu termasuklah guna laptop ya. Kalau laptop ni saya boleh masukkan semua. Okey, onkan kamera. Siapa tak on kamera tak kira kita ada ya. Okey, kiraan 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okey, satu lagi untuk saya punya laptop. Kiraan 5 ya. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Okey, jadi saya ucapkan terima kasih kepada awak semua kerana mengikuti kelas pada hari ini. Ya, saya harap walaupun agak sedikit mathematical, numerical, tapi awak kena buat latihan. Kalau dengan latihan tu awak buat, insyaAllah awak boleh faham. Ya, janji awak hantar. Siap, hantar kepada saya. Satu muka surat pun tak apa. Ya, kalau boleh ambil gambar. Snapshot, ambil gambar, kemudian send kepada saya. Guna Telegram. Guna Telegram, bukannya WhatsApp. Dan hantar secara portrait. Ya, biar masuk boleh-boleh lah. Sedang boleh, dan dia tak blur, dia boleh dibaca dengan jelas. Kalau boleh jawab guna pen ya, bukan pensel. Saya bagi tempoh ya, sampai malam ni ya.
untuk hari ini punya kerja. Jadi itu saja untuk kita madrasah ini. InsyaAllah jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Igu. Terima kasih, Igu. Terima kasih, Igu. Terima kasih, Igu.